Bertindak atas maklumat dan hasil risikan, pada 30/6/2021 jam antara 6 petang hingga 8 malam, sepasukan polis dari cawangan D9, Ibu Pejabat Polis Daerah Pekan Jaya telah menangkap 5 lelaki warga negara tempatan berumur lingkungan 21 tahun hingga 48 tahun di kawasan Petaling Jaya, Selangor. Hasil pemeriksaan ke atas kesemua suspek telah merampas pelbagai barangan disyaki hasil kegiatan samun, iaitu 12 buah telefon bimbit pelbagai jenama, 6 utas jam tangan pelbagai jenama, 42 keping mata wang asing pelbagai nilai, 2 buah motosikal jenis Yamaha 135LC warna biru kelabu dan Honda EX5 warna hitam yang dilaporkan hilang bersabit Petaling Jaya report 6772 palang 21 dan SIPAK report 4554 palang 21. Selain itu, telah merampas 2 buah topi kleder, 2 buah beg galas dan 1 buah beg silang, 3 bilah pisau yang dijumpai di dalam beg silang, pelbagai pakaian dan kasut yang digunakan oleh suspek semasa kejadian. Hasil siasatan awal ke atas kesemua suspek yang telah ditangkap, kita mendapati terdapat pengakuan dalam perlibatan 5 kes samun dan curi motosikal di dalam daerah Petaling Jaya dan 1 kes samun dalam daerah Subang Jaya. Siasatan lanjut terhadap kesemua suspek masih teruskan untuk menyiasat penglibatan dalam kes-kes yang lain.